Red. Light blue. Yellow. Green. Pink. Light blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Lime. Brown. Black. One. Two. Three. Four. Five. Orange. Purple. Lime. Brown. Black. Red. Light blue. Yellow. Green. Pink.
2 3 4 5 Red Light blue Orange Purple Lime Brown Black One Two Three Four Five Orange Purple Lime Brown Black Red Light blue Yellow Green Pink.
purple. Lime. Brown. Black. 1, 2, 3, 4, 5. Orange. Purple. Lime. Brown. Black.